Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Setengah daripada anda mungkin sudah tahu bahawa minggu lalu pada hari Khamis, saya mencecah 100,000 subscribers atau pelanggan. Saya ingin mengucapkan terima kasih yang besar-besar pada anda. Tanpa bantuan anda, saya tidak akan dapat mencapai kejayaan ini. Lebih penting lagi, tanpa sokongan anda, kami, iaitu anda dan saya, tidak akan dapat membuat perbincangan pintar tentang bagaimana kami boleh mencuba dan merebut negeri ini balik daripada ahli politik korup dan kroni mereka, kerana mereka yang telah mencuri negara ini dari tangan kami. Ia maknanya membuat video ini, mencipta video ini telah menjadi perjalanan panjang, tetapi setiap minit untuk membuat video itu sangat bernilai. Sepanjang masa itu, saya telah mengumpulkan berjuta-juta pandangan ataupun views, dan salah satu perkara yang paling menyeronokkan adalah untuk melihat bagaimana kita, anda dan saya, terlibat dan berinteraksi dengan satu sama lain. Yang pertama ialah komen anda. Saya ingin berkongsi beberapa komen kegemaran saya dengan anda. Ramai yang bermakna, ramai komen ini bermakna ataupun konstruktif. Banyak yang mendedahkan, ada yang lucu dan ada juga yang menarik. Hari ini saya akan menunjukkan komen yang lucu. Yang nombor 1. Apa tak pakai tudung? Saya tak mau dengar sehingga anda pakai tudung. Ini jawapan saya. Yang penting ialah isu negara seperti korupsi, tiada keadilan, pencemaran alam sekitar, perkauman, ekstremis dalam agama. Penyelesaian isu ni yang penting dan bukan pakaian saya. Komen yang kedua. Jangan asyik nak buat video. Pergi masuk politik. Saya nak cerita sedikit ya. Saya suka memasak. Kawan dan keluarga saya setuju yang saya pandai masak. Dari daging ros panggang, ke roti, ke kek, ke manisan dan buat sup. Kesemuanya dari bahan-bahan segar dan bukan dari pack atau ready made atau bahan siap sedia. Bila saya ke restoran, saya boleh kritikkan masakan dengan penuh keyakinan. Bukan saya kritik kerana saya dah bayar untuk makan di restoran, tetapi saya memang tahu tentang masakan. Tetapi walaupun saya suka memasak dan boleh masuk pertandingan masak dan yakin boleh menang, tidak semestinya saya dah jadi chef. Jadi, walaupun saya komen dan beri pendapat saya tentang sosial politik di Malaysia, tidak semestinya saya mesti jadi ahli politik. Komen yang ketiga. Kamu jangan nak jadi barua DAP. Sebagai DAP, berapa mereka upah kamu? Maklum balas ini menunjukkan seseorang cyber trooper yang kosong otaknya. Mengapa saja tuduh DAP bayar saya? Apa tak tuduh saya ejen Zionis, ejen Yahudi, ejen Amerika dan ejen CIA, ejen Soros dan sebagainya? Tetapi bulan Ramadan ni, kesian juga pada cyber trooper. Mereka pun nak cari makan, walaupun pendapatan mereka secara haram. Komen yang keempat. Dan satu lagi maklum balas ialah, mereka kata ya, jangan nak komen Islam sekiranya kamu tak ada pergi universiti dan belajar kursus Islam. Ini memang tak masuk akal. Kalau saya baca surat khabar tentang perkahwinan budak bawah umur ataupun tentang isteri yang ditinggal oleh suami yang sudah bini 3 dan sekarang
si lelaki itu tengah cari bini 4 yang mungkin remaja. Saya sebagai manusia, sebagai orang dewasa yang bertanggungjawab dan sebagai seorang wanita, saya ada hak nak komen. Saya tak payah pergi universiti nak belajar kursus Islam, nak komen tentang perkara macam ni. Komen yang kelima ya. Kamu tak patut benci UMNO Baru dan orang Melayu. Kamu tak kenang budi pada MARA yang beri kamu pelajaran. Saya benci semua parti yang korup dan ahli politik yang tak ada maruah, yang guna 4R, iaitu dalam Inggeris, race, religion, royalty dan rasuah. Perkauman, agama, raja dan rasuah. 4R ini telah memperbodohkan otak Melayu. Dan juga saya hutang budi pada mak bapak dan tok dan nenek saya yang hantar saya belajar ke universiti. Bukan MARA ya. Lagipun, sebagai rakyat Malaysia, saya ada hak untuk kritik pemimpin dan ahli politik yang korup. Anda pun ada hak. Dan saya tak suka ahli politik yang jaga poket mereka saja. Mereka tak jaga hal ehwal rakyat. Dan komen yang keenam yang selalu saya dapat ya dalam video saya. Kamu makcik tua, tak guna buat video. Saya tidak mengaku saya muda. Malaysia lah ni ya, sekarang ni bukan negara Malaysia yang aman damai semasa saya budak kecil di mana pelbagai kaum dan orang pelbagai agama duduk dalam harmoni. Masa dulu, pelabur asing suka melabur duit mereka di Malaysia. Kita pandai cakap Inggeris dan fasih di arena antarabangsa dalam industri, dalam akademia dan dalam bidang diplomasi. Sekarang ni, pelabur cabut lari dan pergi ke Indonesia dan mungkin juga negara jiran yang lain. Ramai orang Malaysia, terutama orang Melayu, segan atau takut dan tak tahu cakap Inggeris. Jadi macam mana kita nak bertanding dengan orang luar negara yang bijak, yang kuat bekerja dan fasih dalam Inggeris? Bukan semua orang luar negara mahu dan ingin cakap Melayu ya. Yang kedua atau ketiga, di sebalik tabir. Apa yang anda lihat hanya beberapa minit bernilai, tetapi di belakang tabir terdapat beberapa jam penyelidikan untuk mencipta video. Malu saya nak tunjuk pada anda retakes video di mana saya terpaksa mengulangi diri saya kerana begitu banyak kesilapan. Perkara mudah seperti lupa nak onkan kamera atau nak onkan mikrofon ataupun lupa nak offkan telefon bimbit saya. Saya terlupa apa yang harus dikatakan atau menyalahgunakan banyak perkataan kerana saya tercampur dengan logat orang Perak. Kadang-kala nak buat video ni dapat otak brain freeze ya, di mana fikiran saya kosong begitu saja. Saya mengaku saya bukan jurnalis atau wartawan. Saya ahli sains. Saya ada beberapa rakaman untuk menunjukkan semua retakes ini. Tapi malulah saya. Mungkin lain kali saya akan tunjuk. Video yang paling popular. Video saya yang paling popular sepanjang tahun ini adalah nombor 1 ya. Mengapa Najib tak simpan duit dalam bank? Si banduan Najib Abdul Razak harus berada di penjara. Dia adalah penyamun dan pembohong. Dia berbohong tentang dana dari Putera Arab. Dia berbohong dan seluruh kabinetnya masa dulu turut berbohong. Kesemua mereka ni harus berada di penjara kerana membohong dan kerana mereka terlibat dalam kecurian. Apabila dia mencuri wang pembayar cukai, ya, wang anda dan wang saya, dia mengambil wang rakyat yang sepatutnya diguna untuk membina jalan raya, untuk membina sekolah, hospital dan untuk perkhidmatan sosial.
kita boleh mempunyai lebih banyak wang untuk membayar upah guru atau melatih guru atau jururawat yang lebih baik dan juga untuk membayar polis. Selagi Najib tidak dipenjarakan, semakin banyak masalah yang akan dia lakukan. Penyokongnya melihatnya dan mereka berkata, jika dia boleh mencuri dan melarikan diri, maka kita juga boleh mencuri. Mungkin orang lain yang ada niat buat buruk akan berkata, jika dia boleh buat jenayah, lakukan jenayah, maka kita pun boleh buat macam tu. Tengoklah keadaan negara sekarang ni. Dari kanak-kanak kecil yang melanggar undang-undang ke ibu bapa mereka yang juga melanggar undang-undang, kepada syarikat-syarikat yang melanggar undang-undang, kepada penjawat awam yang tidak mengikut peraturan. Jadi, kalau pencuri, kalau kat sana ada pencuri nak rompak bank, tak payah pergi bank. Bank ada bilik peti pencuri dan ada guard, security guard. Pencuri patut pergi saja ke rumah ahli politik UMNO Baru dan PAS dan tengok bawah tilam mereka atau bawah katil ahli politik tu. Bertimbun-timbun duit, berjuta-juta duit. Walaupun video itu dirakam 3 tahun yang lalu, video yang paling popular ni, saya masih mendapat komen. Salah satu yang terbaru komennya adalah beberapa jam yang lalu yang berkata, orang lain cepat kena penjara, tetapi mengapa tidak Najib? Itulah keadaan sekarang ni. Ramai orang bertanya-tanya, mengapa Najib boleh dibebaskan? Satu lagi video yang diminati ialah tentang Kak Ros. Saya fikir mungkin kerana ia seorang yang tidak puas atau seorang yang susah hendak dipuas hatinya. Someone who's not easily satisfied. 1-2 beg jenama tak mencukupi. Orang lain mungkin ada beg tangan jenama untuk pakai, satu untuk belah siang, satu lagi untuk malam apabila nak pergi kenduri atau orang kahwin. Tapi Kak Ros, dia mesti ada beg untuk setiap hari dalam bulan dan setiap warna di atas alam ni. Macam si banduan Najib, video Kak Ros kedua-dua ni yang amat popular. Tetapi minggu lepas, video yang paling popular ialah tentang 8 remaja basikal yang sekarang hot topic di Malaysia. Jadi, dari membuat semua video ni, apa yang saya pelajari? Wawancara pertama saya ialah dengan Barubian, YB Barubian dari Sarawak. Kemudian saya menemu bual Zuna, kartunis Zuna. Kerana rejim Najib suka mengacaunya. Saya juga masuk perarakan bersih. Saya bertemu dengan orang-orang utama dalam G25. Saya bertemu dengan orang dari Sisters in Islam, kumpulan NGO untuk kaum wanita, kumpulan haiwan, animal activist, kumpulan alam sekitar, dan saya juga berjaya pergi ke Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu di Geneva. Saya dapat bertemu dengan Adam Adli, Hishamuddin Rais dan gengnya, Kelab Sulit. Saya berkenalan dengan Sister Tijah Yok Chopil, seorang wanita orang asli yang sangat saya hormati. Saya bertemu dengan beberapa aktivis dari Sabah dan Sarawak. Saya juga bertemu dengan Haris Ibrahim dan ramai lagi orang. Saya cuba nak bercakap dengan beberapa ahli politik UMNO Baru. Mereka akan bersetuju untuk ditemu ramah. Tetapi, apabila mereka tanya nama saya dan surat khabar yang saya tulis, tidak beberapa jam lepas tu, penolong ahli politik akan telefon saya dan beritahu saya bahawa ahli politik tu terpaksa membatalkan wawancara itu kerana ada urusan terlebih dahulu. Pengecut seko-seko orang.
saya berjumpa dengan beberapa ahli politik dari PAS sebelum mereka memutuskan semua ni untuk masuk tidur dengan UMNO baru. Sebenarnya, saya lebih suka bercakap dengan rakyat Malaysia, orang macam anda yang lebih peduli terhadap negara dan bimbang tentang arah negara yang kami menuju. Saya sedar ketakutan anda seperti bagaimana negara ini semakin tidak toleran dan semakin jadi rasis. Anda ingin ahli politik yang korup dipenjarakan supaya ahli politik lain akan sedar yang mereka akan masuk penjara kalau mereka terbabit dengan rasuah. Malangnya, seorang ahli politik yang korup, seorang pun belum lagi masuk penjara. Mungkin kita perlu buat seperti di negara China, PRC, People's Republic of China. Ahli politik yang korup ditembak dengan peluru di bahagian belakang tengkuknya. Dan keluarga ahli politik tu perlu membayar wang untuk membeli peluru tu. Sebutir peluru saja yang diperlu. Pelajaran yang paling penting yang saya ambil dari melakukan mencipta video ni adalah seperti saya, anda adalah seorang patriot Malaysia yang benar. Anda mungkin tinggal di New Zealand atau Amerika Syarikat, atau anda mungkin menengok video ni di offshore rigs, atau mungkin anda seorang pelajar di Perlis ataupun di Sabah. Tetapi anda menonton video ni kerana anda mahu kebenaran. Anda ingin tahu bagaimana kami boleh meletakkan Malaysia di peta dunia sekali lagi. Saya tahu bahawa anda ingin memajukan Malaysia dan bersama-sama ni kita boleh melakukan perkara ini. Kita boleh menyingkirkan ahli-ahli politik yang korup dan cuba mengubah minda orang yang otak mereka tu masih dicuci oleh ahli politik dan kaum ulama yang ada agenda mereka sendiri. Saluran YouTube adalah seperti anak sendiri, saluran YouTube saya ni adalah seperti anak sendiri. Anda boleh melihat ia berkembang dan jadi matang. Anda melihatnya berinteraksi dengan orang lain. Salah satu perkara terbaik tentang membuat video ni adalah komen anda. Ini salah satu caranya kami, anda dan saya berhubung dan berinteraksi satu sama lain. Ini adalah bagaimana saya tahu anda bersemangat tentang Malaysia dan seperti saya, anda berminat semula dengan harapan bahawa Malaysia akan menjadi tempat yang lebih baik untuk semua rakyat Malaysia. Yang paling penting dari membuat video ni adalah saya tahu anda sayang Malaysia. Apa yang saya pelajari adalah bahawa kita tidak boleh berputus asa. Kita mesti terus berjuang untuk membina Malaysia semula lagi dan tubuhkan satu negara yang lebih maju dan lebih baik. Lawan tetap lawan. Rakyat jaga rakyat. Terima kasih untuk menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.